PH sekali lagi mendesak Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki untuk bercuti sehingga siasatan skandal pemilikan sahamnya selesai. Dalam satu kenyataan hari ini, Pakatan Pembangkang memetik pandangan pengerusi jawatankuasa khas mengenai rasuah SPRM Rais Yatim bahawa Azam perlu bercuti. Majlis Setiausaha berpandangan Azam kini tiada pilihan lagi kecuali untuk bercuti sehingga selesai kesemua siasatan terhadap beliau. Sekiranya beliau enggan, kami menggesa Perdana Menteri agar mendengar pandangan kesemua pihak yang telah menyuarakan pandangan tentang isu ini, termasuk dari kalangan pemimpin kerajaan, dan mengambil tindakan tegas merehatkan Azam, katanya.